Si panggilan daripada DIG. Kita tuan DIG. Ah, si pertanyaan awak jauh tak daripada kawasan Parit Raja? 5 minit gitu sampai tuan. Okey, rakyat terima, saya standby di Petronas Parit Raja. Ni siap ada neon ni kereta ni. Betul siapa ni eh? FTE 3390. Terima kasih, sisi saya kos kat Azara 202136. Laporkan diri masuk bertugas, over. Dia cakap macam ni. Cakap macam ni. Perhatian kepada pemilik kenderaan KDJ 7862, sila ubahkan kenderaan anda dengan kadar segera. Diulang, perhatian kepada pemilik kenderaan KDJ 7862, sila ubah kenderaan anda dengan segera. Sekian, terima kasih. Bang. Tuan. Ya. Eh, ni kereta siapa saya naik ni eh? Please, kan saya nak tahu. Rim dia ni main rim original ke apa ni? Besar sangat ni. Tukar, Tuan. Ni tukar. Main rembat je rim kereta kerajaan tukar rim eh. Husin Lempang siapa eh? Husin Lempang siapa? Deli, Tuan. Ah, memang masalah lah ni eh. Tak saya pernah. Waalaikumsalam, Deli. Awak ni ada masalah, Deli eh. Ya, Tuan. Awak main sedap je tukar rim kereta ni eh. Kereta saya ke, Tuan? Bang. Kereta awak lah ni. Kereta siapa lagi? Alamak, tadi awal saya suruh tinggal kat kaunter kunci betul tu. Tinggal tak apa, rim tu. Awak tukar kenapa? Bukan, rim standard tuan. Bila kita berjalan, dia tak stable tuan. Ada je alasannya ni eh. Kereta, kita kalau dalam kereta tuan. Kenderaan macam gini tuan, bergerak je. Tuan, 20 inci tuan. 20 inci, itulah pasal dia ni eh. Awak ni deli nanti awak pergi tukar standard, awak tahu. Baik tu. Sidai kering-kering bersama ke? Si panggilan dia DIY Jaka. What? DIY Timun. Si panggilan kepada DIG Jaka. DIY eh. Maju berita. Siapa pakai salah sebut nama saya tu? Bang. Rabut mainan betul lah. Tuan Jun nak main sini. Bawalah Azela tu sekali betul tak? Allah buat khabar. No. What? Cabut tiang. Bang. No, no, apa, no, no, break, no. Tadi. It was at this moment that he knew. No. He fucked up. No, God, please, no. Si minta bantuan di 3333. Bang. Baiklah, sebentar kami nampak tuan. Allah. Apa kes tu hari? Tuan DIG mengkeleset macam biasa tuan. Bang. Eh, jangan saya kejap. Mana tuan? Ini. Tu. What? What the fuck? Garing. Bang. Tu dia tak apa. Selamat saya dulu. Selamat saya. Allah. Allahu akbar. Net. Sabar tuan. Ini sabar. Allahu akbar. Sambut. Dan ni. Sekarang. Tuan. Allah. Tuan. Tuan. Okey. Tuan. Ya tuan, saya bantu kering tuan. What? Quack. Bang. Nasib baiklah hampa ada kereta Deli hantar budak break ke kereta hang Deli. Aku dah kata dah jangan tukar rim tu. Memang susah nak kena. Tuan. Kereta tu boleh claim insurans ke tuan? Itu tak apa. Salah saya sebab bukan. Tapi salah awak lah awak tukar rim. Bukan salah saya ni. Tuan mana pernah salah tuan.